Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, buku surat 60. Buku surat 60. Okey, buku surat 60. Kan dia cakap tak bila Allah Muhammad saya sungguhlah ini cakap. Buku surat 60. 60. Okey. Dia soalan ni, soalan dia panggil penyelesaian masalah. Kenapa ayah ha? Tak apa. Kau kata tinggal lah hitam. Okey. Muka surat 60 tu dia soalan penyelesaian masalah ni. Jadi dia bagi soalan macam ni, lepas tu kita suruh, dia suruh buat ayat matematik. Ayat matematik kita sesatkan melalui ayat matematik. Cikgu tak perlu tulis lah ni, cuma cikgu akan buat tu pada ayat matematik lah. Ha? Cikgu akan jawab. Okey. Sukan memilih keping daripada kad-kad nombor di bawah. Jadi dia perlu suruh oh, tengok cakap buat. Oh, mari buat depan eh. Nombor pada kad itu ialah menjadi 70,000. Okey. Dia kata nombor kad ni akan menjadi 70,000. Apabila dibundarkan kepada 10,000. Okey. Tengok. Bila bundar pada 10,000 dia akan jadi 70,000. Nampak tak? Nampak. Okey. Okey, bunda pada 10,000. Bila bunda pada 10,000, awak mesti tengok rumah ni 10,000. Okey, lapan tu sekali kita tengok. Andai kata suka memilih, okey, 62,481. Cikgu kan bodoh gitu dulu. Bila bunda kena buat konsep V. Konsep V. Iaitu bila bunda pada 10,000, okey, tanda 10, 100, 1000, 10,000. Okey, jadi kita tanda sini. Kita buat V. Okey, sekarang ni kita tengok rumah ibu. Rumah ibu nak suruh orang buat depan. Kita buat. Awak nak buat? Ada tu kata rumah tu. Tengok tu. Hai. Jangan cakap ni. Okey. 10,000, 10,000. Kita tanda 10,000 ni, kita buat huruf V. Huruf V ni, tengok rumah ni tu. Rumah ni tu, saya buat ni dulu kan. Kalau lebih pada 5, hingga 9, 5, 6, 7, 8, 9, kena tambah 1,
Batu, cikgu kata. Nombor 4, 3, 2, 1, 0, dia akan jadi 0. Mana tambah 1? Awak tambah 1 di rumah yang awak hendak bunda. Wah, mudah cakap. Awak kurang. Perlu kurang pun. Allah, ya Rabbi. Buatlah, tengok sikit. Malu kau orang lelaki. Okey. Tambah 1 di rumah yang kita bunda. Okey, sekarang ni nombor 2. Nombor 2 tu ke mana? Nombor 2 duduk. Sini, betul tak? Okey, dia akan jadi kosong. Jadi sini jadi kosong. Bila sini kosong, bila sini sifar, jadi positif. Wah, jadi positif. Wah, jadi tetap tidak berubah. Jadi 60,000 tidak boleh. Jadi sugan tak boleh pilih nombor tu. Nombor yang ni. Okey. Tengok pula yang kedua. Tengok. 78,000 nombor last. Okey, mana rumah 10,000? Nombor berapa rumah 10,000? Nombor 7. Nombor 7. Okey, jadi bila nombor 7, awak tanda nombor 7 ni, awak buat B. Jadi sekarang ni awak kena tengok rumah ni 5,000. Rumah ibu nombor 8. Jadi bila nombor 8 tambah 1. Awak tambah 1 di rumah yang kita bunda. Tambah 1 sini. Jadi 8 sifar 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 sifar. Jadi 80 ni. Sekarang ni 70,000. Jadi 80,000. Okey, lepas tu buat 65,000 lah. 65,000 708. Jadi hot ni dia jadi 80,000. Sedangkan dia nak 70,000. Okey, jadi kita mana nombor berapa 10,000? Ada nombor berapa 10,000? Ha? 5 6 7 8 10,000. 8 0 5 8. Astagfirullahaladzim. 7 5 10. Ni dah. Ni 10. Ni 100. Ni 1000. Ni 10. 1000. Dan nombor berapa 10,000? 6. Jadi awak tanya 10,000 sini. Awak buat huruf B. Sekarang ni 5. 5 dia akan jadi tambah 1. Jadi tambah 1 sini. Jadi 7. Jadi tetap jadi sifar. Tambah di belakang dia. Okey, jadi betul tak lagi eh? Maknanya sugam dah dapat dah jumpa kad. Jadi jawapannya ialah 65,700. Bang. Jadi sugang dia kena ambil ni, kad ni. Sugang dia kena ambil kad ni. 65,708. Bukan 708, 703. Apalah sama dia. Okey, 703. Sugang dia kena ambil kad ni untuk menjadikan jawapan 70,000. Sebab dia nak 70,000 tu. Faham? Okey. Nombor 2. Ha ni faham kan? Okey, cuba tengok nombor 2. Jadi warna yang jawapan dia 65,700 ni. Okey, cuba tengok nombor 2. Apa dia kata? Gambar menunjukkan bacaan meter elektrik
di sebuah kilang pada bulan April dan Mei. Kira beza. Okey. Okey, jadi tengok meter elektrik dia. Yang tu ialah 65,439 kilo watt. Yang satu lagi ialah 91,058 kilo watt. Okey. Kira beza. Okey, tengok ni. Oh ya. Hari, tengok depan. Tengok depan. Biar tubuh tu tegak tengok depan. Eh, Bona. Tengok depan. Okey. Jadi bila awak tengok ni, awak kena tahu bacaan meter dia. Dia bila sebut beza, awak kena ingat. Bila sebut beza ialah tolak. Tolak. Jadi kita kena tolak. 91,058 tolak dengan 65,439. Okey. 8 tolak 9 boleh tak? Ha? Boleh. Jadi kita mengerti. Sini jadi 4. Sini jadi 8 ber? 18 tolak 9? 13. Sini? 9. 4 tolak 3? 1. Okey. Sifat tolak 4 boleh tak? Boleh. Boleh, kita kena pinjam. Yang satu. Yang ini jadi 10? 10 tolak 4? 6. Sifat tolak 5? Jadi pinjam 9, jadilah 4. Lepas tu 10? 10 tolak 5 ni? 5. Lapan tolak 6 tu? 2. Okey, jadi jawapan ni ialah 22,695. Okey. Duduk molek. Okey, nombor 3. Nombor 3. Eh, Akang, muka surat 60. Muka surat berapa tu? Okey, tengok nombor 3. Sebanyak 1,375 keping voucher telah diedarkan ke setiap sekolah. Hitung jumlah voucher yang diedarkan ke 25 buah sekolah. Dikata sebanyak 1,375 keping voucher telah diedarkan ke setiap sekolah. Okey. 1,375 voucher ni telah diedarkan ke setiap sekolah. Hitung jumlah voucher yang diedarkan ke 25 buah sekolah. Okey. Jadi kita kena jarak dengan 25. 1,375 keping voucher telah diedarkan setiap sekolah, ke setiap sekolah. Jadi hitung jumlah voucher yang diedarkan ke 25 buah sekolah. Jadi nak tahu hitung, bila sebut hitung kena jumlah lah. Jadi 5 dah 5 25, 2, 7 dah 5, 35, tambah 2, 32. Yo, 3. 3 dah 5, 15, tambah 3, 8 ber? Dah, 1. 1 dah 5, 5, tambah 1, 6. Okey. Lepas tu, potong lah. Lepas tu, 5 dah 2, 10. So, 1, 3, 2, 14, 1, 5, 1, 3, 2, 6, 1, 2,
Jom satu ratus dua. Jadi 5, 7, 13, 1. 1 tambah 6, 7 tambah 7, 4 ber. Dah 1. Haa ni lah, belum-belum dia. Mana? Haa, hashtag. Hei, Allah saya make ni go. Apa yang berat lah ni? Dah jumpa aku. Aduh lah. Tengoklah depan. Aduh. Lepas tu kau pun dah tak faham dah apa dah. Dah dia tak tengok. Tu kata. Okey. Tengok. Nombor 4. Okey. Nombor 4. Baca dialog di bawah dia kata. Kakak saya ada 14,801 orang kawan di laman sosial. Laman sosial ni maksudnya Facebook gitulah. Ha? Instagram. Apa lagi? WhatsApp. Ikutlah maknanya di media sosial dia kata. Ha? Di laman sosial dia kata. Okey, abang saya ada 2,928 orang kawan lebih daripada kakak kamu. Bukan dia kata dia ada 2,928. Kena faham? Bukan dia kata ada 2,928. Dia kata lebih. Lebih pada kakak kau ni. Kakak punita ni. Ha? Lemang kata lebih pada kakak punita. Berapakah bilangan kawan abang Limang di laman sosial? Jadi okey. Nombor 4. 14,801 ini adalah kakak punita. Okey. Lepas tu lembang pula dia kata, abang dia ada 2,928 orang lebih daripada kakak punita. Jadi berapa orang kawan abang Lemang? Kalau you nak tahu, kalau you kata kawan abang saya 2,928 orang. Jadi awak jawab 2,928 orang lah juga. Jadi sekarang ni dia kata lebih pada kakak punita. Maknanya kita kena tambah. Jadi ayat matematiknya ialah 14,801. Ha? Biar. Okey, ayat matematiknya ialah 14,801 tambah 2,928. Mana? Jadi awak kena buat betul lancing kan? Tambah dengan 2,928. 9, 2, 17, 1, 7, 1. Okey. Boleh? Ha. Ya. Okey, tengok nombor 5. Nombor 5.
Sebuah syarikat produk kesihatan telah menjual sejumlah 34,780 produk pada bulan Januari, Februari dan Mac. Tengok ni. Dia kata 34,780. Dia jual Januari, Februari dan Mac. Bilangan produk yang dijual pada bulan Januari dan Februari ialah 15,432. Okey, bilangan produk yang dijual pada bulan Januari dan Februari masing-masing ialah 15,432. Okey, 15,432 ni Januari 15,432, 15,432 juga ialah bulan Februari. Bukan Februari 8,095. Okey, tengok sini. Dia kata bilangan produk yang dijual pada bulan Januari dan Februari masing-masing ialah, maksudnya Januari dulu dia sebut, jadi kita buat ni Januari 15,432, Februari 8,095. Lagi okey, jadi hitungkan bilangan produk yang dijual pada bulan Mac. Jadi Mac kita nak tahu apa. Okey. Jadi macam mana kita nak tahu bulan Mac? Kena tambah huruf ni, sudah tambah huruf ni, baru tambah huruf ni. Faham tak? Jadi gini. Jawapan dia awak kena buat 15,432 tambah dengan 8,065. Lepas dah buat gigi nak tolak mana dah? Nak tolak mana dah? Dah dah tahu. Tengoklah dulu. Nak ajar ni. Okey, 2 tambah 5 tu yo, 3 tambah 9 2 ber? Ya. 1 di? Ya. 5 tambah 8 3 ber? Ya. Ya, 1 tu. Ber. Okey. Hashtag. Hashtag tu okey. Masanya apa? Ni bukan jawapan lagi ni. Jadi, nak tahu bulan Mac, awak kena tolong. Kena tolong 34,780 tolak dengan 23,527. Faham tak kan? Kena tolak gini tu baru awak boleh tahu bulan Mac. Baru boleh tahu bulan Mac. Okey. Okey, tengok. Yang ni 7, yang ni 10. 10 tolak 7 di 3. 7 tolak 2 di 5. 7 tolak 5 tu 2. 4 tolak 3 tak 3 tolak 2 tak. Jadi jawapan bulan Mac ialah, jawapan bulan Mac ialah 9,253. Ni jawapan bulan Mac. Ha? Ni masa ni. Jadi dia kata itu bilangan produk yang dijual pada bulan Mac. Ha, ni lah bulan Mac. Okey, boleh? Boleh.
Okey, saya guna. Ah, awak buat tu. Nombor 6 kita sambung lagi.